Berlaku liling eta. Ulah keren. Dinagi patu dinagi. Halo kok gitu. Nagi masuk berarti dia buru. Hei. Halo Kak. Siap. Buru Kak. Buru. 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 Ya. Dua di anak di kibos enggak siap. Dua tiga. Bola tuh jangan di dua telu. Jangan nih. Bukan. Buru tuh. Bukan kelas. Oh. Jauh kudam mah. Ku sorangan hiji dua tilu mana. Itu kangen ana heuh. Hiburan mah atuh, hiburan atuh. Urang hiji dua tilu mana. Hiji dua tilu. Ini kontes lari. Aduh. Berapa meter tadi, Be? Hah? Berapa meter tadi? 500. Iya, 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 nah tetap pikir finish. Balik lagi dia. Ah. Eh, tinggal naik kah. Dicek. Siap sekali dia ya, Rek. Taluk sudah. Taluk. Jangan Rek jungkir. Taluk ya. Coba online. Mana merosot kita. Ah, tadi anjing tinggal di logor kio.